Sesuatu yang luar biasa sedang berlaku di laluan perkapalan global, dan kebanyakan orang masih belum menyadarinya. Sebuah negara yang sebelum ini hanya dilihat sebagai pemain serantau, kini secara senyap sedang membentuk laluan yang menggerakkan aliran tenaga dunia. Jika Anda terus bersama saya, Anda akan faham bagaimana Indonesia mempengaruhi penghantaran bahan api dengan cara yang membuatkan negara ASEAN lain mula memberi perhatian semula. Ini bukan sekadar soal geografi, ini tentang pengaruh, strategi, dan masa yang tepat. Berbama YouTube berjauh, saya melihat tugang-gatan dalam persaingan ini. The delaske imda word, pau quasi thoth bukan hanya temat semantik, and it's yung ford singkin temat simnet guth. Jika dia akal bagi Anda, maka damper perbincangan ini. Dan jika Anda percaya jika seperti isli gila teman-teman merakni hentai jiwa isahan ini kongsiunan ermasteming. Assalamualaikum. Meritili di karini datang benelas. Indonesia berada di kedudukan Bukit Maritim paling strategik di dunia. Itu bukan baru. Tapi apa yang berubah dan menggunakan kedudukan new dudukan? Negara yang terutama antara Lautan Hindi dan Pasifik mengenai akses peminum alam Olympic tentang Selat Melaka, Selat Sunda, dan Selat Lombok. Itu keagasan di besar. Ini adalah bersekitar gergiu, terutamanya Tenaga. Kira-kira 1/4 dari minyak yang diperdagangkan di dunia melalui Selat Melaka saja. Fikirkan sejenak. Setiap gangguan, setiap perubahan dasar, setiap peralihan laluan di sini memberi kesan besar kepada Asia dan dunia. Sekarang, ini perkara yang sering terlepas pandang. Selama ini, Selat Melaka menjadi laluan utama kerana ia lebih pendek dan murah. Tapi ia juga sempit, sesak, dan terdedah kepada risiko. Kapal tangki besar, terutamanya very large crude carriers, kadang-kali berat mulai dengan muatan penuh. FMAZ Cerebro, itu dari menggengkemasan dan menilaian alternatif. Dan di situ Pengaruh Indonesia memerhatikan secara senyap tetapi itu. Itu yang tiga reksa sekat keperwang, dan dia kecelakaan, keselamatan, dan keselamatan. Tetapi NUJ juga mau mengrisk kesarak. Semakin lama, ini mendorong ke Anda semuanya seperti Selat Lombok dan Selat Makassar hadid ada menyudah Indonesia. Ialah ini lebih dalam. Etdes a enempo kapta forward. Side member. Mengkini that's up. They behentuk menan fro ini itu praktikal. Indonesia sebelum menyikat apa-apa. Ia hanya mendapat mencuat kerana menjadi pilihan yang baik apabila tiga jadi sedang berubah. Mari kita lihat gambaran yang lebih besar. Permintaan tenaga global di Asia terus meningkat, terutama tuan negara seperti China, India, dan Asia Tenggara. Termasuk amal ketegangan geopolitik senturi nastalan arti apa. Apabila ketidakpastian meningkat, syarikat perkapalan mula memperbaiki laluan mereka. Mereka tidak mau bergantung sepenuhnya kepada satu laluan sempit. Ini bukan teori. Ini adalah corak yang lihat berbila kawasan emerkal baik ketegangan atau insiden. Bayangkan tu situasi mudah. Sebuah kapal tangki membawa minyak mentah dari Tengah menuju ke Asia Timur. Secara tradisional, ini Selat Melaka. Tetapi jika kesesakan meningkat atau risiko dirasakan tinggi, lakukan Indonesia menjadi pilihan. Gandakan keputusan ini merentasi ratusan kapal dari masa ke masa, dan tiba-tiba Indonesia bukan sekadar negara transit. Ia menjadi penjaga laluan strategik. Sekarang kita tambah satu lagi lapisan. Indonesia telah melabur dalam infrastruktur pelabuhan, pemantauan maritim, dan rangka kerja peraturan. Ini bukan pembangunan secara rawat. Ia selaras dengan visi yang lebih besar untuk memperkukuh ekonomi maritim negara. Indonesia telah lama menyebut dirinya sebagai poros maritim dunia, dan idea ini kini mula menunjukkan hasil sebenar. Sejak workshops berdamai, the carry baru sekedu ini just shift type. Pametro lebih tat bermat keselamitan dari kekalantu rating. Semua ini dekat ke syarikat perforward nanti baist. Fikir kenaikan juga mana Freiber bersepsa. Jika Anda adalah negara jiran, Anda mula sedar bahwa Indonesia bukan lagi sekadar penting dari segi geografi. Ia kini penting dari segi operasi. Dan perubahan ini boleh terasa mendadak, walaupun sebenarnya ia berlaku secara perlahan. Mari kita gunakan contoh mudah. Bayangkan sebuah fraya senya sedikit kerain kaling pendek. Their voice semakin sesak, kemalan makin cool. Kelihatan meningkat. Pada masa yang sama, semua itu laluan alternatif berteganip. Pada nawang, sedikit pengguna beralih.
Kemudian semakin ramai. Aha, riun alternatif itu tu eting, very penting. Itu emerging as dang naturligen perkainits. It's during white is used per merits, in a kaisha just be the thalapun pyrisa in mawari steli dan tenawer. Dengan membentuk keadaan transit, ia secara tidak langsung mempengaruhi kos, masa, dan mature perjalanan. Dan dalam perdagangan global, 3 faktor ini sangat penting. Perubahan kecil dalam masa pantaran es pernah mempengaruhi harga. Kelewatan boleh ganggu rantaian bahan. Laluan dan lebih selamat boleh menjadi pilihan tema. Masih diri Anda. Jika Anda diverse menghantar bernilai berbilion dolar, adakah Anda akan mengabaikan hasil yang mengaruhi lawan Anda? Sudah tidak. Itulah sebabnya perhatian semakin meningkat. Mereka ASEAN asli. Negara itu instrumensiat dan avres bertain tawar dengan kanker serantau. Kerjasama, perdagangan, dan pembangunan berada dalam asas utama. Tep pengaruh dan rantau ini stesa berubah. Apabila sadar main desafio mainkan berlepas dalam sektor kritik Fred, sentrangst tangin tupper, thirsi perhapwait. It's a bukses semestinya persaingan negatif, ahani kembada bersemaya. Negara seperti Singapura, yang telah lama menjadi hub maritim utama, sangat memahami kepentingan laluan perkapalan. Malaysia, yang terletak di sepanjang Selat Melaka, juga memainkan peranan penting. Apabila laluan alternatif Indonesia semakin dikit, ia sedikit sebaik sebengaman. Tidak secara drastik, tetapi cukup untuk mencetuskan perbinaan. Dan ini cara penting yang sering terlepas. Pengaruh seperti tidak bagus jebising. Ia terumumkan kekaman besar. Ia secara senyap melalui keputusan harian di berjuaga kapten. Sebab itu, senarisi sebuah kuegat selai kini. Mari kita tutakkan dengan. Remalak, jika berada di Malaysia, perkara ini penting diupani sangka. Ekonomi ada terhadap perdagangan maritim. Pelabuhan seperti Port Klang dan Tanjung Pelepas are not penting dalam logistik global. Sebagai perubahan dalam cara perkapan, volume kecil, lebih harus tas itikangan, pendapatan, dan tatas. Ini bukan mereset. Ini bermaksud penyesuaian. Sekarang fikirkan lebih strength. Perdagangan global semakin kompleks. Rantaian bekalan tidak lagi hanya dioptimumkan untuk kos, tetapi untuk ketahanan. Ini bermaksud kepelbagaian dan fleksibiliti. Kedudukan geografi Indonesia secara semula jadi menyokong keperluan ini. Dan apabila main global menyesuaikan diri, Indonesia menjadi semakin kukuh. Masih diagwaik tergeri fork. Wishu federal yang sumda tetami kelewin. Avat siru hak manustriu berfree for. Pengaruh Indonesia bukan tentang menguasai pengeluaran minyak, tetapi tentang berada di kedudukan di mana setiap keputusan perlu melaluinya. Ada satu lagi lapisan. Tekanan alam sekitar dan peraturan global semakin meningkat. Syarikat kapal mengurangkan pelepasan karbon dan meningkatkan kecekapan. Pemilihan laluan memainkan peranan penting. Laluan lebih panjang mungkin meningkatkan penggunaan bahan api, tetapi kesesakan juga memediskan tambazian. Jadi syarikat sentiasa menilai keseimbangan ini. Jika Indonesia boleh mendia laluan dan break selebihan. Bayangkan sebuah kapal yang terperangkap dalam keses, membakar bahan api dan bisa bergerak efisien. Bandingkan dengan laluan yang lebih lanjut dan sedikit lebih jauh. Mana yang lebih baik? Jika tersyuri yang berlangsung di Sepengtam. Dan ini membawa kita ke puncak perbincangan. Pengaruh Indonesia bukan berlaku secara terasing. Ia sebahagian daripada perubahan global, di mana negara yang berada di titik transit strategik semakin penting. Ini berlaku dalam perkapalan, kabel data, dan penerbangan. Geografi kembali menjadi kuasa, tetapi dalam bentuk moden. Jadi apa maknanya untuk masa depan? Kita mungkin akan melihat lebih banyak pelaburan dalam infrastruktur maritim Indonesia. Lebih banyak kerjasama serantau, tetapi juga lebih banyak penyesuaian strategik dalam ASEAN. Negara seperti Malaysia dan Singapura akan terus memperkukuh kelebihan mereka, dan corak perkapalan global akan terus berubah. Sekarang kita simpulkan semuanya. Pengaruh Indonesia dalam rangkaian penghantaran bahan api global bukan tentang dominasi mendadak. Iklan heptukal strategik, bergantung in berzingli fall in borwidzi. Alangid Rachel geografi, infrastruktur, dan dynamic perdagangan sior Kate. En dat is Marie Smendig Wena Testev en Enerus Team Tanks in Map.
Dan nafaham tak pegawai store search and memberikan healing. Apa yang Anda perlu ingat ialah ini. Pertama, kuasa hari ini datang daripada kedudukan, bukannya pengelolaan. Kisah. Perubahan kecil dalam logistik boleh kesan besar himayat basic masa. Dan ketiga, Asia Tenggara satu aspek penting dalam sistem global. Jika aspek ini membuka train teretat hingga tough tangan dunia, makin tidak sudah nilai daripadanya. Kengsi dapat. Australia therefore, with Indonesia akan terus berkembang, atau negara lain akan giging keadaan. Dan jika anda mahu lebih nyui serta seperti ini, taskan bersama. Kerana perubahan seterusnya mungkin sudah mula. Dan kebanyakan orang and you spread.